Soalan seterusnya. Bolehkah orang yang duduk di atas bumbung air banjir semayang jamak? Boleh. Mu duduk di atas rumahmu, jamak apa pula duduk atas bumbung semayang lho, matu lho. Di jamak ni musafir. Faham lagi? Musafir. Kalau bo kerana duduk atas bumbung, atas bumbung tak boleh jamak. Semayang biasalah. Faham? Jamak semayang lho, lho. Karang asal, mayang asal. Dah. Dia gitu. Dah susah duduk atas bumbung. Kalau gitu orang duduk, orang duduk atas bukit boleh semayang. Jamak sama. Tak. Dalam mazhab Maliki kerana sakit. Dia sakit, payah nak ambil wuduk 2-3 kali, dia semayang sekaligus. Jamak kerana sakit boleh mazhab Maliki.